Tajuknya hukum makmum atau imam melihat duri tertikam di kaki. Ada selumba. Eh? Jika melihat imam atau makmum duri tertikam tertikam di kakinya. Eh? Tak kira lah kat tapak kaki ke. Eh? Di bahagian aa, tepi kaki ke. Yang penting dia adalah anggota wuduk. Anggota wuduk. Anggota wuduk apa dia muka, tangan, aa, apa kepala, kaki. Okey. Jadi biasa selumbar ni kena kat tangan, kena dekat kah, kena kat kaki. Jadi bila selumbar tu ada dan kayu ataupun duri tu sebahagiannya berada pada dalam aa, daging kita, sebahagiannya terkeluar kat kulit. Aa, jadi menyebabkan air wuduk tak rata. Ha, jadi bila wuduk tak rata, solat tidak sah. Eh? Ha. Eh, jika melihat imam atau makmum duri tertikam di kakinya, di dalam semahyang, bila dia perasan ada selumba tu? Ketika solat. Dan zah, dan yang zahir, duri itu ternampak jelas. Maksudnya, sebahagian tertusuk kat dalam, sebahagian lagi ada di luar. Nampak. Eh, ha. Maka kata pengarang wajiblah atasnya memutuskan yang ini berhenti sembahyang ni. Sembahyang ni batal. Tak guna dia sempurnakan. Sebab uduk tak sempurna. Bila uduk tak sempurna solat tak sah. Wajib dia batalkan solat dia. Berhenti kan solat dia. Cabut sulumbar tu pi basuh. Kalau lah tu kat kaki basuh kaki lah. Eh, kalau sulumbar tu dekat tangan basuh tangan, sapuh kepala, basuh kaki. sebab uduk kena ikut ter tertib. Okay. Ha wajib memutuskan Yang ini berhentikan sembahyangnya. Jika duri itu sudah ada ketika mengerjakan wuduk lagi. Bila tu? Dia kena berhentikan solat bila perasan tengah solat ada selumbah. Bila mana uh, selumbah tu ada ketika wuduk. Maknanya ketika dia ambil wuduk tu dah memang selumbah ada. Selumbah tu ada sebelum dia ambil wuduk lagi. Ketika ambil wuduk tu dah memang selumbah ada. Maknanya ketika ambil wuduk tu Air tak rata sebab ada perkara yang menghalang ne? Eh, air pada kawasan tu. Iaitu sulumba. Uh, kerana ia iaitu zahir duri itu boleh menegahkan sahnya wuduknya itu. Itu pengarang kata kena batalkan, kena berhentikan solat. Dan kalaulah tertikam duri itu pada kakinya selepas mengerjakan wuduk. Ha. Bila kena selumbar tu lepas ambil uduk. Masa ambil uduk tadi tak ada lagi selumbar. Dalam perjalanan daripada tempat uduk nak pergi uh, ke tempat solat masa tu terpijak duri. Nih? Tertusuk selumbar. Ha. Kemudian ia tunduk. Kalaulah selumbar itu ada Uh, selepas ambil wuduk. Lepas wuduk baru kena selumbar maka wuduknya sah. Bila wuduknya sah tak perlu pun dia berhentikan solat. Teruskan je. Ni, ha, boleh. Solat walaupun ada duri, eh, walaupun tertusuk duri pada kaki ataupun pada tangan dia. Ada selumbar, boleh. Cuma dia kata Kemudian ia tunduk di dalam sembahyang untuk mencabut duri itu. Tengah solat, perasan ia ada duri. Kemudian dia pun tunduk nak cabut duri itu. Dalam dia Ketika dia berdiri, dia perasan kat kaki dia ada duri, dia pun bongkokkan badan dia untuk cabut duri. Bila dia bongkokkan badan untuk cabut duri, batal batallah sembahyangnya. Ini jika tunduknya itu sampai kepada had rukuk. Eh kalau dia tunduk untuk cabut duri tu dah melebihi sampai had rukuk dan lebih eh sampai had rukuk. Kalaulah dia tunduk tak sampai had rukuk tak batal solat dia. Tapi kalau dia tunduk lebih daripada had rukuk maka batallah sembahyangnya. Kenapa batal? Kerana ia berpindah daripada satu rukun kepada rukun yang lain. Sekarang sepatutnya waktu qiyam. Tapi dia tunduk tu bukan kerana rukuk. Dia tunduk tu kerana nak cabut duri. Dan had dia tunduk tu dah sampai had rukuk. Maka batal solat dia. Hmm. Habis, apa yang perlu buat nak biar duri di kaki sakit? Okay. Uh, jadi nak cabut juga. Macam mana cara supaya solat dia tak batal? Ni kata pengarang, dan sepatutnya baginya bahawa ia mengangkatkan kakinya dan cabutkan duri itu. Bukan dia tunduk. Dia angkat kaki Naik atas Kemudian cabut eh? ha. Maka jika ia angkatkan kakinya Dan cabut duri dengan banyak perbuatannya Nasjaya batallah sembahyangnya Kalaulah dia tak tunduk Tapi dia angkat kaki Dengan sebab dia angkat kaki tu Pergerakan jadi tiga kali butut turut Bila tiga kali butut turut dianggap banyak perbuatan Tiga kali butut turut membatalkan solat. Tapi kalau tiga kali tidak berturut-turut tak batal. Ha, tu kena jagalah. Pergerakan tu supaya dia tak jadi berturut-turut. Kalau berturut-turut membatalkan solat. Dan kalaulah tidak nescaya tidaklah batal sebaik. Maksudnya kalaulah perbuatan dia ketika cabut duri itu tak banyak, tidak berturut-turut, maka solat tak batal. Demikianlah diterangkan dengannya oleh Imam Baghawi dalam kitab batuanya eh nah ha. baik uh, boleh juga dia cabut duri ketika dia rukuk ataupun ketika dia sujud ataupun ketika dia duduk ngeh okay. ha. yang mana tak akan membatalkan solat tapi kalau ketika kiam dia turun semata-mata nak cabut duri maka batal sama juga kalau dia tengah solat tiba-tiba kaki dia kena gigit kena gigit apa? nyamuk dia geram kat nyamuk tu dia pun tunduk pop dia pukul eh, tunduk tu bila sampai hak rukuk batal solat dia eh, ha. cara dia macam mana? kaki dengan kaki je lah eh, halau dia Wallahu alam seterusnya 192 kita sambung insyaAllah